Program Disruptive Womanization dilancarkan bertujuan melahirkan lebih ramai usahawan wanita yang berdaya saing. Menurut pengurus projek, Ivan Priya Manimaran, ia berjaya menarik penyertaan seramai 42 orang peserta berusia 21 hingga 40 tahun dari seluruh negara. Jadi sebab tu tahun ni kita jadikan projek ni tu satu tahun. So maknanya lepas kita tamat bengkel STEAM Camp ni, kita akan ada program susulan yang akan membincangkan digital marketing, business planning, cash flow management dan sebagainya untuk memastikan yang usahawan-usahawan wanita ni mempunyai ilmu, segala ilmu yang merangkumi dunia perniagaan ni. Beliau ditemui selepas majlis perasmian program di Port Dickson. Sementara itu, Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan Ramona Muhammad Razali berkata pihaknya menerima sebarang bentuk kerjasama yang boleh memanfaatkan golongan belia berkualiti. Kami memang amat menyokonglah program sebegini sebab semua sedia maklum belia-belia kita ni mempunyai daya kreativiti dan inovatif yang tinggi. Jadi kita perlu menyokong mereka khususnya dari aspek pemberian sokongan untuk meningkatkan keusahawanan mereka.